So hey guys, welcome back to my YouTube. Okay. So hey, This one. So hey, pindah. So hey guys, welcome back to my YouTube channel. To apnalo hokol kamu YouTube channel loe. Ada tapi video ba blog loe apnalo ko. Han mukha le ai. To mo breeding system ko gombe sama running ko idu ane edu mo ai subot to man dega PTC campus. Jot feel hoy. Bengane ser mo gori jabe excited ho karu. Tuh gue break tuh bawah lo. Feel di mana dunia? Oh kuah. Di mana dunia? Tapi nalar gue bicara gitu sama bos tuh kan. Mau running kau itu jauh poin itu mur. Jumper. Out kau gue itu buat. Bos tuh mau running kau isi aku. Tuh. Tuh hal lagi sih. Ya apa nalar campus tuh gitu sama bos tuh kan. Hai Munna. Hello Gedia. Hello Munna. Hello Gedia. Hai guys Gedia. Hai guys. Kiko isi. Kiko isi. Aku kami ke dulu Gedia. Hi dori le, to hi tarase. To mana deh, sapa mereka huru huru muta kisah mana dekam. To apa mereka boleh video itu taki bolok. To pertama itu tuh yang, to apa mana lawat apa ting. Volleyball center, volleyball field. Hundar ada hundia ekhon hoise. PTC main stadium di bawah biru. Aja itu, ekhon football field hai. Saya kekhe manu dori asse bottom. Pasaman biasa kiman. Unoisat something, unois unthora. Jadi kalau sekarang gue istilahnya ya running gue boleh istilah buat orang bagus kiriman tuh kan. Oh, ini aku isu, buat pasaman gue istilah umur running. To jaman tu paling mana running gue itu, habis lama lama video tu shoot, kau tu lawat eh, betul. Itu ball field saya pagi ni. Ya kompas asal lama window polis itu kerja drag out PTC dia sah. Tu volleyball kelaya volleyball lama lama clip ada ini lagi buat ni dekik sebab. Ya, ini film kena bola asal ni dori fuse sebab tu mana tentang apa kau lihat. Ya kisah pokok apa? Tu mau sesta kau itu dori kau. Tu apa lagi ya video kisah mesti dekam. Itu main ground tu dia su, tak mahu running kau itu, kalau besar exercise itu teman kau itu. Oh, hai gede, hai gede. Hai dia. Mana dia? Terus kau pilih bagaimana? Terus kamu upah kau di mana? Murang, kini aku bayi atau lagi aku khawatir atau lagi aku mau malai. Hane. Kalau beri pasal aku pampil lock pampil dia. 1949. Aku kau pukul kamu habis dulu. Kau gede beli kau pilih. Apa yang dimuasa? Stadium kau ni kan? Udah salah. Kuartal besar, boleh sah. Let's see. Sabo. Victor badminton kelihatan sebab teman atau kampus tu saya mandi. Jadi hantima puri berhantar. Ya. Yet kiri mana aku dek Januari mana aku dek mama ini kerja, sama himu mama. Tu kira aku tu ayah hilang. Himu mama aku dek orang nak kira aku tu ni ayah. Campus. Kau tu macam ni apa? Di bawah kali berjalan masih kerja sah. Bih di bawah papa di bawah. Boxing ring, ya, ya, kira hari, program hal ya boxing kira hari nak sunu, sunu? Ya, pants, mai bola terus. Aba, ini dek home. Macam mana? Patap tu mana? Mau jeli kim na? Zim, amha. Ini live na? Takap salah. Oi, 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 live. Mau kuih apa ini? Dia. Kidunya. Sorry ma. Feel.
সেইপিনে ভলীবল খেলি আছে, ক্লিপটো দেখিলে